Buletin Didik 30 September bersama saya, Charles Mohan. Salam hormat dan salam sejahtera. Pelaksanaan kaedah penggiliran ke sekolah dengan memecahkan kelas kepada dua kumpulan mulai Ahad ini tidak akan menambah beban tugas pengajaran guru. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razli Jidin berkata ini kerana guru hanya perlu mengajar secara bersemuka mengenai silibus yang sama untuk dua kumpulan murid yang berbeza. Menurut Datuk Dr. Razli, sistem ini tidak akan menambah beban tugas guru kerana persiapan pengajaran telah dibuat. Ketika sesi persekolahan bersemuka, guru akan memberi tumpuan kepada topik yang tidak difahami murid sewaktu sesi PDPR sebelum ini. Tambah beliau lagi, kaedah pelaksanaan sistem penggiliran ini adalah pemecahan kepada dua kumpulan dalam satu kelas, di mana kumpulan A akan hadir ke sekolah pada minggu pertama terlebih dahulu, diikuti kumpulan B pada minggu seterusnya. Jelas Datuk Dr. Razli, dalam memastikan aspirasi kerangka yang dikeluarkan KPM dapat dilaksanakan dengan baik, jaringan komunikasi bukan sahaja di peringkat kementerian, bahkan di peringkat bawah juga akan digunakan sebaiknya. Dan menjelang sesi persekolahan bersemuka secara berperingkat yang dijadualkan bermula 3 Oktober depan, beberapa sekolah di Melaka hari ini mula melakukan persiapan rapi bagi menyambut kehadiran pelajar. Persediaan dilakukan berikutan Melaka akan memasuki fasa 3 Pelan Pemulihan Negara PPN bermula esok yang membenarkan pelajar kelas peperiksaan hadir ke sekolah mengikut pembelajaran bersemuka. Antara sekolah yang membuat persediaan adalah Sekolah Menengah Kebangsaan SMK, Klebang Besar, Klebang. Sebagai langkah awal, pengurusan sekolah mengambil inisiatif melaksanakan program sanitasi bagi mengelakkan penularan pandemik COVID-19. Kerja-kerja sanitasi bermula jam 9 pagi tadi melibatkan bilik guru, kelas makmal, perpustakaan, kantin dan tandas. Sanitasi dijalankan dengan kerjasama badan bukan kerajaan NGO selain guru dan kaki tangan sekolah turut membantu. Menurut Pengetua SMK Klebang Azman Mohamad Dom, program sanitasi ini bertujuan meningkatkan keyakinan ibu bapa untuk menghantar anak mereka ke sekolah selepas beberapa bulan mengikuti pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. Masyarakat kita ni perlu diberikan satu kefahaman, level confident yang baik supaya mereka sini dapat menjaga diri, keluarga dan akhirnya boleh confident juga menghantar anak-anak ke sekolah. Jadi ini semua bagi menyahutlah Kementerian Kesihatan dan juga Kementerian Pendidikan, yang mana kita sendiri pun sedia maklum sudah lama anak-anak kita tidak ke sekolah. Menurut Azman, seramai 35 pelajar berkeperluan khas akan memulakan sesi persekolahan bersemuka di sekolah itu pada 4 Oktober ini. Ia disusuli dengan kemasukan seramai 177 pelajar tingkatan 5 yang bakal menduduki peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia SPM pada 18 Oktober. Pihak sekolah turut menerima sumbangan pelitup muka dan cecair pencuci tangan. 3 Oktober ini, sekolah akan mula dibuka secara berperingkat bergantung kepada fasa Pelan Pemulihan Negara PPN di setiap negeri. Bagi mengelakkan kekeliruan, berikutan ada perincian maklumat pembukaan sekolah seperti yang ditetapkan Kementerian Pendidikan KPM yang wajib adik-adik dan ibu bapa ambil perhatian. Saksikan laporan yang disediakan wartawan Miza Syafiza Muhammad Fuad. Seperti mana yang dimaklumkan Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razli Jidin pada 12 September lalu, sesi pengoperasian pembukaan sekolah pada Ahad dan Isnin ini dibahagikan kepada 4 fasa mengikut PPN di setiap negeri. Kejap. Dah bersedia belum tu? Saya nak terangkan ni, pastikan adik-adik fokus. Okey? Baiklah, bagi negeri di bawah fasa 1 PPN, semua institusi pendidikan masih kekal tutup. Ini bermakna semua aktiviti pengajaran dan pembelajaran PDP kekal di rumah. KPM turut mengumumkan sistem penggiliran mingguan di mana murid-murid akan dibahagikan kepada dua kumpulan iaitu A dan B. Dan kapasiti kelas dihadkan kepada 50% daripada jumlah keseluruhan murid. Bagaimana pula dengan sekolah di negeri fasa 2 PPN? Pelajar masih kekal dengan sesi PDPR tetapi ada pengecualian diberikan khusus kepada pelajar yang kekal menduduki peperiksaan. Mereka dibenarkan ke sekolah atas sebab tersebut. Murid yang dibenarkan ke sekolah tanpa penggiliran ialah murid berkeperluan khas, murid tingkatan 6, murid di sekolah asrama penuh,
murid kelas peperiksaan antarabangsa, murid prasekolah atau tadika swasta dan sekolah kurang murid. Bagi di negeri Fasa 3 PPN, KPM membenarkan semua institusi pendidikan dibuka secara berperingkat dan ia tertakluk kepada ketetapan serta penilaian risiko semasa oleh Majlis Keselamatan Negara, MKN. Perlu diingatkan, sistem penggiliran masih berjalan seperti biasa kecuali kepada mereka yang tersenarai dalam kehadiran murid ke sekolah tanpa penggiliran. Di negeri Fasa 4 PPN pula, ia bakal menyaksikan institusi pendidikan dibuka sepenuhnya tetapi masih bergantung kepada penilaian risiko semasa. Ha, adik-adik jangan lupa, pemakaian pelitup muka adalah wajib di dalam kawasan sekolah, okey? Adik-adik juga digalakkan memakai dua pelitup muka untuk perlindungan berganda. Selain itu, pastikan adik-adik bawa bekal makanan dari rumah kerana waktu rehat adalah di dalam kelas, bukan di kantin atau luar kelas. Kelas Pendidikan Jasmani dan Kesihatan PJPK turut dibenarkan. Tetapi, terus je pakai siap-siap pakaian sukan dari rumah, okey? Tak perlu bawa pakaian sekolah. Ingat tau? Bagi adik-adik yang bergejala pula. Ha. Nak pergi mana tu? Masuk balik. Berehatlah di rumah dan jangan ke sekolah, okey? Kit ujian kendiri juga ada disediakan di sekolah bagi mereka yang menunjukkan gejala. Bagi murid sekolah berasrama penuh pula, ujian kendiri COVID-19 akan dilaksanakan sebanyak 3 kali, iaitu semasa pendaftaran masuk, hari ke-6 dan hari ke-14. Di samping itu, pengudaraan dan pencahayaan optimum adalah wajib di setiap bilik asrama. Ibu bapa atau penjaga boleh memilih untuk tidak menghantar anak ke sekolah. Ketidakhadiran tersebut tidak akan dianggap sebagai satu kesalahan disiplin. Namun perlu memaklumkan ketidakhadiran murid kepada pihak sekolah untuk tujuan rekod. Untuk maklumat lanjut, boleh rujuk laman web dan platform media sosial rasmi KPM. Semoga informasi ini memberi manfaat dan diharapkan adik-adik dapat kembali belajar bersemuka di sekolah masing-masing dengan selamat. Murid sekolah dan pelajar institusi pengajian tinggi IPT dibenarkan merentas negeri untuk ke sekolah atau IPT masing-masing menggunakan surat pengesahan daripada Kementerian Pendidikan KPM atau dari sekolah dan IPT. Perkara itu dimaklumkan Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam Datuk Hazani Ghazali dalam satu kenyataan hari ini. Menerusi kenyataan itu, Majlis Keselamatan Negara MKN telah memaskini SOP berkaitan pergerakan harian ke sekolah dan IPT serta kemasukan pelajar ke asrama yang melibatkan pergerakan rentas negeri. Pergerakan pergi dan balik murid serta pelajar yang terlibat boleh ditemani oleh seorang penjaga. Ia juga termasuk pergerakan guru atau tenaga pengajar bagi tujuan pengajaran dan pembelajaran PDP. Justeru mereka yang terlibat dinasihatkan menyediakan surat pengesahan tersebut untuk dikemukakan kepada petugas sekatan jalan raya bagi melancarkan pergerakan. Bersua kembali. Jabatan Perkhidmatan Awam JPA mewajibkan semua pegawai Perkhidmatan Awam Persekutuan untuk mengambil dan melengkapkan vaksinasi COVID-19 sebelum 1 November ini. Dalam satu kenyataan, JPA memaklumkan 1.6% atau 16,902 penjawat awam masih belum mendaftar untuk divaksin. JPA berkata sekiranya penjawat awam masih belum mengambil vaksin selepas tempoh yang ditetapkan tanpa mendapatkan pengecualian daripada pegawai perubatan kerajaan, mereka boleh dikenakan tindakan tata tertib. Ini kerana mereka tertakluk kepada peraturan-peraturan pegawai awam, kelakuan dan tata tertib 1993.
Tambah kenyataan itu, tindakan mewajibkan vaksinasi itu bagi memberikan keyakinan dan jaminan kepada orang awam serta memastikan kelancaran penyampaian perkhidmatan awam kepada rakyat. Ia juga selari dengan usaha untuk mengembalikan perkhidmatan kerajaan pada tahap pengoperasian penuh berdasarkan fasa Pelan Pemulihan Negara PPN. Pegawai yang belum divaksin perlu hadir secara jumpa terus atau walk-in ke pusat pemberian vaksin PPV yang disediakan kerajaan. Bagi pegawai yang tidak boleh divaksin atas sebab kesihatan, mereka perlu mengemukakan maklumat kesihatan yang telah disahkan oleh pegawai perubatan kerajaan kepada ketua jabatan. Program Tunas Usahawan Belia Bumiputera Tube at IPT berkemampuan melahirkan usahawan muda berdaya maju di pasaran sekaligus meringankan beban kewangan usahawan pelajar serta graduan. Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad berkata program dilaksanakan secara rintis itu akan melatih 160 graduan Bumiputera dari 8 institut pengajian tinggi IPT yang akan dibimbing dan dipantau selama 12 bulan. Peserta program ini akan diberikan latihan kemahiran keusahawanan merangkumi bidang pengurusan, kewangan dan pemasaran digital termasuk penyediaan Biz Counselor yang memberikan hikmat nasihat pakar berkaitan perniagaan. Antara ikhtiar dan penyelesaian terbaik yang dikenal pasti dapat membantu graduan berdepan dengan situasi ini adalah melalui penekanan bidang keusahawanan sebagai pilihan utama pekerjaan mereka. Dan bidang ini bukan saja berpotensi besar untuk menawarkan penjanaan pendapatan, bahkan mereka turut boleh menawarkan pekerjaan kepada individu lain ataupun mereka boleh dianggap menjadi job creator sekiranya perniagaan mereka berjaya. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran program Tube 8.0 dan menandatangani memorandum persefahaman program Tube at IPT dengan SME Corporation Malaysia SME Corp. Sebanyak RM15,000 juga disediakan kepada setiap peserta untuk memulakan perniagaan melalui program tersebut. Di samping 32 warga IPT akan diberikan latihan berbentuk Training of Trainers TOT untuk menjadi Biz Counselor. Noraini berharap program rintis berkenaan akan diperluaskan lagi kepada universiti dan politeknik yang masih belum terlibat pada tahun depan. Program Tube at IPT adalah satu inisiatif Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDEC dengan kerjasama Kementerian Pengajian Tinggi KPT untuk menangani isu pengangguran dalam kalangan graduan universiti di seluruh negara. Graduan lepasan institusi pengajian tinggi digalakkan supaya menceburkan diri dalam sektor pertanian yang menjadi antara tunjang utama ekonomi negara yang menjamin peluang pekerjaan. Perbadanan Kemajuan Pertanian Selangor PKPS memaklumkan sektor pertanian dan agro makanan mempunyai kemampuan yang membolehkan generasi muda berdepan cabaran ekonomi dan kengkangan kewangan berikutan pandemik COVID-19. Ketua Pegawai Operasi Kumpulan PKPS, Dr. Muhammad Khairil berkata, sektor pertanian dan agro makanan mempunyai kelebihan untuk menjadikan generasi muda lebih kental berdepan cabaran ekonomi pada tahap domestik mahupun antarabangsa. Untuk anak muda, ada benda yang paling terbaik ialah balik kepada tanah. Berbudilah kepada tanah dan kamin dari segi bidang pertanian. Sebab bidang pertanian ini, meskipun dia tidak luxury, dia bukannya boleh jadi terlampau mewah, okay? Tetapi dia sentiasa ada. Dia berkata biar sikit, tapi sentiasa ada, okay? Dari segi bidang pertanian. Dan kita dapat lihat dari segi bidang pertanian juga, dia tidak akan terputus. Di mana bidang pertanian ini adalah permulaan bagi setiap industri-industri yang lain, okay? Kalau kita tengok, kita nak pergi industri pembuatan. Beliau berkata, contohnya pelaksanaan program keselamatan bekalan makanan di Selangor menjamin bekalan makanan mencukupi di negeri terbabit dan sangat dikomersialkan supaya generasi muda dapat menceburi sektor berkenaan. Antara projek yang mendapat perhatian tempatan dan antarabangsa adalah Selangor Smart Agro Park. Mengambil kira ini, PKPS mengajak generasi muda khususnya di Selangor untuk menganjakkan paradigma mereka ke arah sektor pertanian dan agro makanan melalui program Agropreneur Muda. Dan sekarang ni orang kata apa kalau bertani ni bila kita balik kepada tanah ni, orang cakap kerja yang kotor, dirty, semua kan. Jadi how to change the mindset. So itulah peranan PKPS, kita nak tunjukkan pertanian ni sebenarnya adalah seksi. Pertanian yang baru ini adalah pertanian yang seksi, iaitu kita menggunakan teknologi, kita menggunakan
IoT, Internet of Things, kita guna drone, kita guna satelit. Program Agropreneur Muda menyediakan infrastruktur, latihan dan tanah kepada anak muda Selangor dengan menerapkan kaedah pertanian yang sebenar supaya mereka terus berjaya. Tarian Zapin berasal dari bahasa Arab iaitu Zafan yang bermaksud pergerakan kaki cepat mengikut rentak pukulan. Pada permulaan, hanya golongan lelaki yang menyertai tarian ini. Tetapi kini ia telah ditambah baik dengan penyertaan golongan wanita. Di Johor, Zapin terbagi kepada dua bentuk iaitu Zapin Melayu dan Zapin Arab. Tarian ini telah diterima sebagai seni yang berunsur Islam, berfungsi sebagai hiburan sama ada pada acara-acara sekular maupun acara sambutan hari-hari kebesaran. Alat muzik utama yang digunakan bagi mengiringi tarian Zapin ialah gambus, rebana, gendang dan marakas. Petikan gambus untuk membawakan lagu, sementara rentak gendang atau rebana menentukan rentak dan pecahan tari. Antara lagu Zapin seperti Lancang Kuning, Zapin Asli dan gendang rebana. Bersama kembali, 6 pelajar jurusan kosmetologi dari College Vocational Keningau Sabah muncul naib juara Karnival Seni Portugal yang berlangsung 25 September lalu. Mereka memenangi kategori teater bertajuk Bele-Bele yang dijalankan secara dalam talian di Karnival itu. 6 pelajar tersebut ialah Elska F. Jackson, Shahira Nur Ain Rasmet, Nur Shawinda Jutin, Kalviana A.T. Martin, Sharon R. Digul dan Elsandra O. Oitor. Dibimbing Cikgu Nur Azila Othman dan Cikgu Bibiana Paulus, mereka mempersembahkan teater bertajuk Bele-Bele yang membawa maksud orang-orang dalam bahasa Bajau. Kisah ini menceritakan tentang makhluk ajaib yang diperbuat daripada jerami padi merasa tersisih kerana masyarakat setempat sentiasa bersangka buruk dengan niat baiknya. Nasibnya berubah apabila bakat unik yang dimilikinya dapat digunakan membantu komuniti. Bagi meningkatkan keberkesanan lakonan watak, para pelajar juga turut menggunakan taktik solekan muka yang secara tidak langsung menarik perhatian juri. Pelbagai kejayaan dan anugerah diperolehi KB Keningau tahun ini membuktikan pandemik COVID-19 tidak menghalang mereka untuk menunjukkan bakat di peringkat antarabangsa. Menyedari risiko penularan COVID-19 dalam kalangan masyarakat masih tinggi menyebabkan pelbagai pihak meneruskan usaha untuk tampil membantu golongan yang memerlukan. Bagi sukarelawan di Kuantan, mereka tampil turun padang untuk melihat keperluan rumah kebajikan sekitar daerah itu dan Pekan. Tanggungjawab kepada masyarakat setempat itu dilaksanakan kakitangan Universiti Malaysia Pahang UMP yang bergotong royong menerusi program sanitasi rumah kebajikan secara percuma. Antara lokasi dikunjungi mereka termasuk Rumah Puteri Anak Yatim dan Fakir Miskin Baitul Husna di Besera yang mempunyai 33 penghuni berusia antara 7 dan 18 tahun. Sukarelawan terbabit turut memanfaatkan hasil penyelidikan dan pembangunan R&D di UMP untuk kegunaan pembersihan itu. Turut disumbangkan barangan keperluan harian penghuni rumah kebajikan ini seperti makanan dan minuman. Sumbangan disalurkan melalui bank makanan yang diwujudkan UMP menerusi dana disalurkan kaki tangan pusat pengajian terbabit dan pelbagai pihak prihatin. Kelaparan sukan, 4 perlawanan membabitkan kumpulan A dan B semalam menyaksikan Sarawak United dan Terengganu FC mencatat kemenangan kedua berturut-turut sekaligus tampil selaku pendahulu kumpulan masing-masing. Selepas mengejutkan Penang FC pada aksi pertama di arena lawan naib juara Liga Perdana, Sarawak United berdepan satu lagi lawan dari Liga Super Seri Pahang FC. Seimbang dengan babak pertama, Sarawak United akhirnya menjaringkan gol kemenangan menerusi Tommy Mawad yang menyudahkan hantaran Sandro Da Silva pada minit yang ke-61. Ini kekalahan kedua berturut-turut dialami Seri Pahang selepas tewas kepada Kuala Lumpur City pada aksi pembukaan.
Dalam satu lagi aksi kumpulan A, Hasrat Pinang FC untuk mencapai kemenangan di tempat sendiri masih tidak kesampaian. Terdahulu membuka jaringan pada minit yang ke-77 menerusi Sharidan Aboboev dan ketika tiga mata hampir pasti milik tuan rumah Romel Morales menjaringkan gol penyamaan pada masa kecederaan buat Kuala Lumpur City membawa pulang satu mata. Selepas dua perlawanan, Sarawak United unggul dengan 6 mata diikuti Kuala Lumpur City yang ketinggalan 2 mata manakala Seri Pahang satu-satunya pasukan yang gagal meraih mata. Sementara itu, Terengganu FC mengekalkan rekod bersih selepas dua perlawanan untuk berada di tangga teratas kumpulan B. Selangor FC di tangga kedua manakala Perak FC dan Kuching City masing-masing mengumpul satu mata. Menang perlawanan pertama menentang Kuching FC, Terengganu FC sekali lagi beraksi di gelanggang sendiri dan kali ini menentang Selangor FC. Tuan rumah membuka jaringan pada minit yang ke-23 menerusi DC Anderson. 7 minit pada babak kedua, Terengganu FC mengukuhkan kedudukan hasil jaringan Litak. Belum mahu mengalah, Selangor FC merapatkan kedudukan pada minit yang ke-75 menerusi Asmawi Yakin. Namun gol penyamaan gagal dicari pelawat dan Terengganu FC lega mencatat kemenangan kedua berturut-turut. Ini pula aksi rancak yang berlangsung di Stadium Majlis Bandaraya Pasir Gudang. Kuching City selaku tuan rumah berdepan Perak FC membuka jaringan seawal minit yang ke-10 menerusi Hudson D. Jesus. Namun 4 minit selepas rehat, Adib Abdul Raub menyamakan kedudukan buat Perak FC. Pada minit yang ke-67, Kuching City sekali lagi mendahului hasil jaringan Alif Hassan. Bagaimanapun berselang 3 minit, Perak berjaya mengikat kedudukan 2 sama menerusi Aizat Safwan Razali sekaligus mata pertama buat kedua-dua pasukan dalam kempen Piala Malaysia. Seterusnya beralih ke perkembangan bola sepak Liga Juara-Juara Eropah selepas kekalahan mengejut Real Madrid di tangan lawan kerdil Sheriff Tiraspol dari Moldova. Satu lagi kelab elit La Liga tumbang kali ini giliran Barcelona manakala kelab sensasi Liga Perdana Inggeris Manchester United menang hasil jaringan lewat permainan. Tewas 0-3 kepada kelab Portugal, Benfica mula mencetus spekulasi masa depan ketua jurulatih Barcelona, Ronald Koeman. Apatah lagi, ini kekalahan kedua berturut-turut Barca dalam kumpulan E selepas tewas juga dengan jumlah jaringan sama kepada Bayern Munich. Darwin Nunes beraksi cemerlang buat Benfica apabila menjaringkan 2 gol pada setiap separuh masa. Sementara itu, di Old Trafford, Manchester United bangkit daripada kekalahan pertama kepada Young Boys apabila menundukkan Villarreal 2-1 pada saingan kumpulan F. Ketinggalan 0-1 susulan jaringan Paco Alcacer pada minit yang ke-53, United bangkit menerusi gol penyamaan Alec Telles 7 minit kemudian disusuli jaringan kemenangan pada minit-minit akhir Cristiano Ronaldo. Berikutan beberapa lagi perlawanan yang berlangsung awal pagi tadi, antaranya kemenangan besar yang diraih gergasi Jerman Bayern Munich dan wakil Rusia FC Zenit, manakala Chelsea tewas di tangan Juventus. Kejohanan badminton Piala Sudirman jam 9 malam ini, skuad badminton negara akan berdepan Jepun untuk penentuan juara kumpulan D selepas masing-masing meraih 2 kemenangan. Meskipun Malaysia dan Jepun telah mengesahkan tempat ke suku akhir, pertarungan malam ini dijangka tetap sengit untuk kedudukan lebih baik menjelang undian fasa kalamati. Perkembangan berkaitan juara bertahan, China terpaksa berempas pulas sebelum menundukkan Thailand menerusi keputusan 3-2 untuk bergelar juara kumpulan A. He Jiting dan Tan Zheng dikejutkan dengan kekalahan kepada gandingan Supak Jongko Kitinupong Kedren selepas bertarung dalam permainan 3 set. Bangkit menerusi persorangan wanita, Chen Yufei, China kembali cemas selepas Shi Yuki pula tewas kepada Kun Lawit Witik Sam. Namun, China lega apabila gandingan bergu wanita Chen King Chen dan Jia Yifan dan pasangan bergu campuran Wang Yuyu Huang Dongping mudah mengatasi lawan masing-masing untuk memberikan kemenangan 3-2 kepada China. Saingan sengit turut disajikan kepada pertemuan Indonesia menentang Denmark untuk aksi terakhir kumpulan C. Bermula meyakinkan dengan kemenangan gandingan nombor satu dunia Marcus Fernaldi Gideon dan Kevin Sanjaya Sukamuljo, Indonesia mudah goyak dengan kekalahan yang dialami Putri Kusuma Wirdani dan Anthony Sinisuka Ginting. Begitupun kemenangan bergu utama wanita Gracia Poli dan Apriyani Rahayu bersama gandingan campuran Pravin Jordan dan Melati Daeva Oktavianti memastikan kemenangan 3-2 Indonesia.
Aksi wingsuit melepasi lubang batuan di kawasan pergunungan mengakhiri buletin Didik malam ini. Saya Charles Mohan. Salam hormat, salam ceria dan kita jumpa lagi.